Di pentas sama, Datuk Seri Anwar sekali lagi menegaskan beliau tidak mempunyai kuasa untuk menyiasat, apatah lagi mendakwa mana-mana pihak termasuk pemimpin politik yang didakwa terlibat dengan rasuah. Kalau saya ada kuasa siasat dan dakwa, dah lama dah bilik-bilik di Sungai Buloh saya itu semua penuh dah. Tapi itu bukan kuasa saya. Kuasa saya sekadar bagi arahan hentikan amalan rasuah. Dan sesiapa yang bertanggungjawab, mesti kita ambil tindakan. Jangan ambil tindakan orang di bawah dan lepaskan yang di atas.